Hai, selamat tengah hari. Nama saya Fawaz Abdullah. Saya mewakili grup-grup KK Live, terutama L5 Central. Ini hari saya bawa L512 Kure UK spec. Memang daripada UK. Okay, kita boleh zoom sikit, kita tengok. First of all, kereta ni Kure, dua pintu. Kat depan ni kita boleh nampak ada bonet CF Japan. Okay, lampu, kaca, bumper dengan lips live spot. Okay, next kita boleh tengok dia punya spot rim. So kita ada TE37 14 inci silver, lubang 100 eh. Tayar kita masuk Falcon Sierra. Right. So body kit dia semua masih standard. Ini memang UK spec ya. Okay, kita boleh pergi tengok belakang sikit. Okay, first of all, kita minta tolong cameraman pergi bawah sikit pada bumper tu. Okay, ini 4-wheel drive. So kat Malaysia agak limited lah 4-wheel drive. And then kita boleh tengok dekat bumper. Ini memang UK spec punya signal eh, 2 digit dekat bumper. Alright, ini just kita punya group lah semua tu. So overall nampak clean, kemas, tak ada extra tambahan eh so far. Okay, kita biar dulu tengok dulu. Okay, kita tengok interior. Dashboard L5 color hitam. Alright, kita boleh nampak boost meter sat pro meter. And then kita boleh tengok meter 220 pulse spot. Okay, ni memang rare. Alright, kita letak interior kapit getah. So the rest typical lah, L5 12 tag merah. Alright, boleh tengok dalam engine bay. Kita dah masukkan, kita convert engine dia daripada 660 pergi ke 713, which is engine JCDAT. Ini memang engine yang budak-budak rally, budak-budak race memang nak engine ni. So memang rare lah ni. Alright, kita letak bar pulse spot kat atas. So engine dia memang datang front mount ni.